Lelaki Inggeris yang fasih berbahasa dialek Terengganu, Mat Dan, kini mendapat status penduduk tetap PR negara ini. Perkara itu dimaklumkan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi di Terengganu semalam. Mat Dan atau Muhammad Karif Daniel Abdullah menyatakan rasa terkejut dan bersyukur dengan berita gembira itu. Katanya, impian beliau sememangnya untuk mendapatkan status PR sejak datang ke Terengganu pada 2009. Ini kerana beliau amat senang berada di negara ini.